Soalan seteruhnya, saya sama kena tindih di makhluk aluh, apakah Quran yang terbaik bagi mengelakkan saya ditindih? Dua ayat yang sering dipesan oleh alim ulama, pertama surah Al-Baqarah, kedua ayat kursi. Yang ketiga baca tiga kul, selalu setiap malam sebelum tidur. Nah, untuk mengelakkan makhluk jahat. Hok siang hari ngaji Baqarah. Boleh 15 ayat sehari tak apa dah, biar kuat, biar suara itu kena di pintu, kena di bilik, kena di dapur. Kemudian amalan-amalan iaitu baca ayat kursi. Dan nak tidur tiga kul. Sampai habislah, jangan tiga kufu gitu. Kul huwallahu ahad sampai habis, kul a'udzu birabbil falaq sampai habis, kul a'udzu birabbin nas sampai habis. Faham? Bak Nabi tiup, baca tiap malam, Nabi tiup di tapak tangan dan Nabi sapu. Sehingga ada yang tepat tak boleh sapu, tak sapa, Nabi minta bantuan Aisyah isteri dia tak tolong sapu. Jadi kita sapu malam-malam niat benda mengelakkan daripada khianat orang dan makhluk-makhluk yang jahat. Kerana kita tidur. Kalau kita bangun gini, kalau seorang sama seorang, nak balik menang kita gacoh. Kalau orang yang belajar taekwondo, dia boleh lawan dua orang. Kalau dia black bear, dia boleh lawan empat orang. Kalau dia guru silat, so maha guru, hok misal tahu gini, dia boleh lawan lapan orang. Faham? Tapi kalau dia tidur, boleh lawan tak? Nak lawan kau ni, mu tengah tidur. Orang nak khianat mu, jing mari. Ni. Dak sapa suruh bini. Yang sapu kat belakang, dak sapa. Sapu kali dah, banyak kali jadi bersih lain pula.